Okey, dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara macam mana kita nak join Primelist di Huobi step by step. So before that, pada 21 hari bulan 12 yang bernama GMPD pun masuk dalam Huobi ni secara Primelist. So saya akan tunjuk contoh tentang GMPD ni, tetapi contoh Primelist yang saya tunjuk ni boleh applykan di semua Primelist yang akan ada selepas ini. Okay, so bagi siapa yang dah sampai kat channel aku, nama aku Ismail. Bagi siapa yang dah subscribe channel aku, thank you so much. Primelist ni merupakan coin baru yang datang di Huobi, masuk di Huobi, kita boleh dapatkan dengan cara yang senang. Basically, setiap kali token yang baru nak launch ni, dia punya volatile tu sangat-sangat-sangat tinggi. Okay, kita kalau nak beli manual waktu itu sangat-sangat susah. Risiko untuk kita rugi sangat tinggi. Okay, disebabkan itu, Primelist ni kalau kita participate, kita boleh dapatkan coin baru tu bukan secara beli manual. Kita akan dapatkan terus di wallet. Okay, so before that, ada syarat-syarat dia untuk kita nak join Primelist ni. Okay, dan syarat ni ada syarat yang penambahan yang Huobi baru saja tambah. So saya akan terangkan semua step by step, make sure korang stick to the end of the video. Okay, before that, bagi sesiapa yang masih lagi tak ada akaun Huobi, korang boleh tekan link dekat description bawah. Okay, ada provide satu link, lepas tu masukkan kod yang ni untuk dapatkan cashback rebate 10% every time korang trade. Okay, so di bawah juga saya ada provide dalam 9 video tentang Huobi yang before this yang saya pernah buat. So bagi siapa yang masih sangat-sangat baru, jangan risau, boleh sign up and then boleh tengok satu per satu, fahamkan dia punya proses dia. Okay, so jom. So first kali buka akaun Huobi, pergi di tengah-tengah tu ada perasan perkataan P, iaitu Primelist. Okay, so bila tekan saja dia akan keluar macam ni lah, dia punya interface GMPD. Dia Primelist ni dulu dia buat every month, which is sebulan sekali. Sekarang ni dia kerapkan, dia buat selalu. So bagi pendapat saya, sesiapa yang join Primelist ni sangat-sangat untung lah. Okay, sebab dia merupakan duit yang paling senang dalam waktu yang singkat. Okay, okay, first kali, cara untuk kita participate ataupun cara untuk kita masuk dalam Primelist ada dua cara. Yang pertama by queue ataupun beratur, yang kedua by HT holding. By queue ni apa? By queue ni bermaksud kita kena standbykan 3 step in order kita nak masuk secara queue. Secara queue ni saya nak letak nama lain, iaitu secara free. Sebab dalam queue ni kita tak payah nak pegang token apa-apa pun, kita boleh masuk juga. Tapi ada juga dia punya syarat dia. First kali kalau kita nak masuk secara queue ni, so kita kena sign up account Huobi, kena settlekan KYC, advance KYC pun kena settle. So kena ambil gambar IC depan belakang tu, and then kena selfie yang untuk face verification, kena settlekan semua. So bagi siapa-siapa yang masih tak settlekan, boleh tengok video yang lepas ni, dah lama yang saya dah buat ni, tentang cara nak register dan cara settlekan KYC. Okay, tu step yang first, kena settlekan, iaitu kena siapkan KYC. Okay, yang kedua, reach minimum spot trading volumes of 200 USDT. Ni merupakan syarat yang terbaru yang ditambah. Lepas tu dia bagi masa daripada 17 Disember sampai 21 Disember. Ni untuk yang event kali ni lah. Okay, untuk event yang lain pun still proses dia semua sama. Okay, cuma tarikh je yang berlainan, and then cuma coin yang berlainan. Okay, so bermaksud daripada 17 Disember pada pukul 6 petang sampai 21 Disember pada pukul 5.30 petang, kita kena trade apa-apa coin bersamaan 200 USDT. Okey, sebagai contoh, kita pergilah kat .USDT, kita beli $200, lepas tu kalau kita tak nak, kita jual balik. Ni kita dah settle lah, kita dah kira akur kepada syarat dia lah. Okey, ni syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, kena hold 50 USDT dalam exchange account. Bagi siapa-siapa yang tak tahu exchange account tu apa, just pergi dekat wallet paling hujung, tekan exchange. Dekat USDT tu kita kena ada 50 at least untuk nak masuk secara queue. Okay, so ni syarat-syarat secara queue saya dah terangkan, ada 3 syarat. Okay, sekarang saya akan tunjukkan cara pula macam mana kita nak masuk. Kita dah tahu syarat-syarat 3 ni kita dah settle, kita nak masuk. Ni secara queue dulu, secara HT holding kejap lagi saya terangkan lah. So first kali,
setiap kali event Primelist ni, dia akan tulis listing on tarikh sekian-sekian. So kali ni 21 hari bulan. Okay, 21 hari bulan. So pada 21 hari bulan ni, pada pukul 6 petang kita boleh register. Dia memang standard setiap kali Primelist, pada hari yang dia listing, pukul 6 petang kita kena register. Sebagai contoh, ni event yang lepas, nama dia Mono. So just tekan Primelist dekat tengah tu, and then dia akan keluar perkataan register sale. Kita pun tekanlah register sale ni. Ni pada pukul 6 lah. Okay, selepas kita tekan register sale, dia akan keluar dua benda. Register via HT Holding dengan Q. Kita tekan Q and then tekan register. Okay, basically dengan cara yang pertama yang saya terangkan ni, iaitu Q ni, kita tak tahu yang kita akan dapat. Huobi akan pilih sebab nombor yang dia akan bagi limited. Sebagai contoh, event yang lepas, okay, event yang lepas dia bagi daripada nombor 1 sampai 8,000. Okay, maksudnya kalau sesiapa yang cepat ataupun internet dia yang laju, dia akan dapat lah. Okay, sebagai contoh, event yang lepas dalam grup Telegram Ismail Luno ada 10 orang lah yang berjaya dapat lah. Saya kira dengan siapa yang share sahajalah. Sebab cara yang Q ni sangat-sangat susah nak dapat, sebab kita kena laju and then kita kena ada internet yang stable. Okay, so selepas kita dah tekan button register, kita dah tekan Q, apa yang kita patut buat? Pada pukul 8 PM, okay, ni hari yang 21 ni lah. Okay, sebagai contoh, kalau selepas ini ada lagi event Primelist pada hari sekian-sekian, pada pukul 6 petang kita dah set register, pada pukul 8 kita akan check kita punya account Huobi sama ada kita dapat ataupun tidak. Benda Primelist ni kita tak payah beli secara manual, Huobi akan belikan untuk kita kalau kita dapat. So sebagai contoh, tadi kita dah standby 50 USDT kan. So 50 USDT tu kita dapat beli di harga tanah. Harga tanah ni yang mana? Okay, kita tengok event Primelist yang GMPD ni kan. GMPD ni, kalau tengok dekat sini, perasan Dia punya cara ada dua, iaitu Q dan HT Holding. Saya terangkan yang Q dululah. So token name dia ialah GMPD. Lepas tu purchase price 0.055. Maksudnya 50 USDT yang kita standby tu, dia akan beli di harga tanah, iaitu 0.055. Okey, bermaksud kalaulah kita dapat beli, kita akan dapat berapa bilangan coin. So kita nak tahu berapa bilangan coin, 50 bahagikan dengan 0.055. So kita akan dapat 909 GMPD. Ah, macam tu. Okey. And then Q numbers for eligible buyers, kita kena check kat situ, 1 sampai 2007. Maksudnya nombor kita kena ada dalam Q numbers tu lah. Sebagai contoh, kita dah register, kita dah laju dah ni, kita check, dah nombor 3000 lah, maksudnya kita tak dapat lah. Okay, kalau kita check dia nombor 2000, maksudnya kita dapat. Okay, yang kedua, HT Holding. Ni cara ni paling simple. HT Holding ni bermaksud apa? Kita hold coin yang bernama HT. HT ni apa? HT ni Huobi token, coin based on exchanger dia sendiri, iaitu Huobi. Okay, kita kena hold minimum 300 HT. 300 HT tu bersamaan berapa? Ramai sangat tanya. 300 HT ni dia sentiasa berubah-ubah ikut harga HT. Sebagai contoh, sekarang ni harga HT $10. So 300 HT darabkan dengan $10, kita akan dapat 3000 USD. Okay, so 3000 USD ni bersamaan berapa? 3000 USD ni bersamaan dalam 12500 ke 13000 ringgit kalau kita nak belilah. Okey, so minimum dia 300 HT. So sebagai contohlah, harga HT jatuh 87. At that time harga dia lagi murah lah kalau kita nak beli. Okey, bersamaan dalam 10000 ke 11000. Macam tu saja. Okey, lagi banyak HT kita pegang, lagi banyak yang kita akan dapat. Okey. Cara yang Q tadi, kita takkan sure yang kita akan dapat dan sangat susah. Cara HT Holding, kalau kita hold coin yang bernama HT ni, kita akan dapat. For sure kita akan dapat, tetapi bilangan dia kita mungkin akan dapat sedikit, tak banyak lah, ikut kepada bilangan HT yang kita pegang. Kalau kita pegang HT dengan terlalu banyak sampai ratus ribu, kita akan dapat banyak lah. Tapi kalau kita pegang, kita still akan dapat, tapi nilai dia kita tak sure, tapi still sangat-sangat untung. Okay, event Primelist ni, GMPD ni merupakan event yang ketujuh. Event yang 6 sebelum ni, semua daripadanya atas daripada 20 kali ganda ataupun 2000%. Okey, bermaksud kalau kita letak RM10, dia jadi berapa? Dia jadi RM200. Macam itulah. Okey, dia semuanya lebih daripada 20 kali ganda.
Cuma kalau kita nak beli secara manual tu sangat risiko, sebab tu kita kena masuk event Primelist. Okay, so cara yang pertama Q dah settle. Cara yang kedua HT holding ni kita dah faham. Minimum kita kena pegang 300 HT. Macam mana nak pegang? Kita pergi di market. Okay, kita pergi dekat market. Kita type HT/USDT. Okay, ada harga dia. Kita buy. Kita buy sebanyak 300 paling minimum. And then, kena faham, 300 HT ni minimum untuk 3 hari average. Apa maksud 3 hari? Okay, GMPD ni akan listing di Huobi pada 21 hari bulan 12. Sebelum 21 hari bulan 12, 3 hari kita kena ambil tahu, iaitu 18 hari bulan, 19 hari bulan, 20 hari bulan. Okay, 18 hari bulan kita dah pegang 300 HT, 19 hari bulan kita dah pegang juga 300 HT. Maksudnya kita tak beli lagi lah, kita pegang dekat sini 300, 300, 300. Okay, dia cakap average 3 hari, 300 campur 300 campur 300 akan dapat 900. 900 bahagi dengan 3, kita akan dapat 300. Itulah bermaksud average 3 hari. Sebagai contohlah, kita tak sempat nak beli di 18 hari bulan ni, kita cuma ada 19 hari bulan dan 20 hari bulan. So berapa banyak yang kita kena beli HT tu? Kita kena beli 450 HT. 450 campur 450, kita akan dapat 900. 900 bahagi dengan 3, still akan dapat 300. Kalaulah kita tak sempat juga, kita ada satu hari je tinggal, iaitu pada 20 hari bulan. 21 dah listing, 20 hari bulan je kita baru nak beli, kita kena beli terus 900 HT. Okay, 900 HT tu bersamaan berapa? 900 jarak dengan 10, so bersamaan 9000 USDT. Itulah. Okay, so kita kena make sure sebelum daripada event ni, kita kena standby siap-siap 300 HT kalau kita nak participate dengan cari HT holding. So cara dia macam mana kita nak participate tu? Macam biasa, sebagai contoh saya tunjuk yang tadi lah, iaitu mono tu kan. So kita just tekan dekat Primelist, kita tekan register sale, lepas tu kita tekan register via HT holding. That's all. Okay, pada 21 hari bulan ni, okay, pada pukul 6 petang kita akan register sale, akan pilih sama ada Q ataupun HT holding. Pada pukul 8 malam, okay, ni hari yang samalah, 21 hari bulan. Pada pukul 8 malam kita akan check dalam kita punya wallet exchange. Okay, kita hide untuk small balance, and then kita type GMPD ataupun koinnya apa-apa selepas ni, kita boleh type macam tu, and then kita boleh check sama ada kita dapat ataupun tidak. And then pada pukul 9 PM kita dah start boleh jual beli coin tersebut. Okay, dia akan masuk dalam Huobi. So macam ni kita nak cari, kita pergi dekat market, kita search GMPD/USDT, nanti dia akan keluar dekat situ. So kalau sebagai contoh, kalau kita dah dapat, macam saya cakap lah, kalaulah 50 USDT tu yang kita dapat secara Q, kita dapat dekat harga tanah, and then naik sampai 20 kali ganda, so berapa 50 USDT ni jadi? 50 USDT ni dia akan jadi 1000 USDT. Ok, 1000 USDT tu bersamaan dalam 4000 lebih ke 5000 ringgit, secara short term, secara simple saja. Ok, so kita boleh jual at that time. And then tips untuk entry dengan bila kita nak close. Bagi sesiapa yang dapat coin ni secara Q ataupun HT holding, once dia dah reach atas daripada 20 kali ganda, bolehlah keluarkan 50% ataupun 25%. And then kalau naik lagi, keluarkan 25%. Secara asasnya, kita keluarkan 70% ataupun 80%, kita biarkan 20% untuk kita hold long term. Ok, kalau projek tu baik lah. Bagi sesiapa yang nak entry manual, sangat-sangat tak digalakkan sebab harga masih belum stable dan sangat volatile. Bagi sesiapa yang nak ambil risiko, selalu yang saya target 10 kali ganda daripada harga tanah kita boleh entry, kalau kita dapat lah. Kalau tak dapat, tak apa, biarkan seminggu dua minggu, biar harga dia stable, baru kita entry balik. Apa maksud 10 kali ganda harga tanah? Sebagai contoh tadi, GMPD tu 0.055. So selalu yang saya target, kalaulah nak masuk secara manual, maksudnya kita nak beli secara manual, kita nak buy guna market order ataupun limit order kan, 0.05. Once dia naik sampai 0.5, kita boleh tekan. Tapi at that time kita tak boleh guna market order, kita kena guna limit order. And the limit order ni sangat-sangat susah nak dapat. Limit order kita boleh menggunakan dalam 2 ke 3 minit, and then selepas tu kita boleh pakai market order. Tapi cara untuk nak entry secara manual ni sangat-sangatlah bahaya. Sebab kat itu, lagi baik kita masuk secara Primelist, iaitu secara Q ataupun HT holding. So saya harap video ni clear, semua faham macam mana cara kita nak participate Primelist. Untuk selepas-selepas ini pun sama juga method dia. So that's all from saya punya video. Thank you so much bagi siapa yang dah tengok. Jangan lupa tekan button like, button subscribe. Thank you so much.